Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera murid-murid. Jadi hari ini cikgu iaitu Cikgu Farah akan mengajar negeri-negeri di Malaysia. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada pengenalan bagi tajuk ini, di mana Malaysia ini terdiri daripada 13 buah negeri dan juga 3 wilayah persekutuan, dan kesemua negeri-negeri ini mempunyai asal-usul nama tersendiri. Jadi, marilah kita bersama-sama mempelajari topik ini. Yang pertama adalah kita perlu mengenali negeri-negeri di Malaysia terdahulu sebelum kita tahu mengenai asal-usul nama negeri tersebut. Baiklah murid-murid, di sini cikgu telah sertakan peta bagi negeri-negeri di Malaysia. Yang pertama, kita akan masuk di sebelah utara, iaitu 4 negeri. Yang pertama adalah negeri Kedah, yang kedua negeri Perlis, yang ketiga negeri Pulau Pinang, manakala yang keempat adalah negeri Perak. Kemudian kita akan teruskan ke negeri sebelah barat, semenanjung Malaysia. Yang pertama adalah negeri Selangor, yang kedua adalah negeri Sembilan, dan yang ketiga adalah negeri Melaka. Manakala untuk negeri di sebelah selatan Malaysia adalah salah satunya yang terdapat di semenanjung Malaysia adalah negeri Johor. Dan akhir sekali untuk pantai Malaysia, yang pertama adalah negeri Kelantan, dan yang kedua adalah negeri Terengganu, dan yang ketiga adalah negeri Pahang. Baiklah murid-murid, kita akan terbang ke Borneo, Malaysia. Yang pertama adalah negeri Sabah, dan yang kedua adalah negeri Sarawak. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri yang pertama, iaitu negeri Perlis, di mana nama Perlis berasal daripada perkataan Siam, iaitu Perau Lawi, yang bermaksud kelapa hanyut. Nama Perlis juga dikatakan berasal daripada peroleh yang dikaitkan dengan peristiwa Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II yang telah mengurniakan mandat kepada Raja Said Hussein Jamalui kerana telah membantu Perlis menentang Siam. Yang kedua adalah negeri Kedah, di mana nama Kedah ini dikatakan berasal daripada perkataan Kedah yang bermaksud perangkap gajah. Selain itu, nama Kedah juga dikaitkan dengan bahasa Arab, iaitu Kadah yang bermaksud cawan. Manakala murid-murid untuk tulisan Tamil, Kedah ini telah mencatatkan sebagai Kadaram ataupun Kalagam. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri yang ketiga, iaitu negeri Pulau Pinang, di mana nama asal bagi Pulau Pinang ini ialah Pulau ke-1. Namun, orang Melayu dari Kedah telah menggelarnya sebagai Tanjung Penaga berdasarkan kepada pokok penaga yang banyak terdapat di pulau. Manakala, nama Pulau Pinang ini juga telah dikaitkan dengan buah pinang yang merupakan bahan dagangan yang terpenting bagi negeri tersebut. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri yang keempat, iaitu negeri Perak. Nama Perak ini bersempena dengan kilatan ikan di dalam air yang berkilau seperti perak. Terdapat juga yang mengaitkan bahawa negeri Perak ini dengan warna biji timah yang banyak terdapat di negeri tersebut. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri yang keempat, iaitu negeri Selangor, di mana nama Selangor ini dikatakan bersempena dengan pokok mentagau yang banyak terdapat di sungai. Dan yang kedua, pedagang yang singgah di kuala sungai ini kemudiannya menyebutnya sebagai Kuala Selangau, dan akhirnya menjadi Kuala Selangor. Baiklah murid-murid, nama Selangor juga telah dikaitkan dengan sejenis serangga, iaitu selangor yang banyak terdapat di sungai. Selanjutnya murid-murid, kita akan masuk kepada negeri Sembilan, di mana nama negeri Sembilan ini terbentuk daripada gabungan 9 buah luak, iaitu luak asal pada tahun 1773, iaitu Sungai Ujong, kemudian Jelebu, Rembau, Johor, Jelal, Ulu Pahang, Naning, Segamat dan juga Kelang. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri Melaka, di mana mengikut sumber Arab, nama Melaka ini diambil bersempena dengan Malakat yang bermaksud perhimpunan ramai manusia. Nama Melaka juga dikaitkan dengan peristiwa di mana parabaisuara ini sedang berehat ketika menyaksikan kejadian pelanduk kecil yang cuba menendang anjing perburuannya. Seterusnya murid-murid, kita akan terbang ke selatan semenanjung Malaysia, iaitu negeri Johor.
di mana nama Johor ini dikatakan berasal daripada perkataan Arab iaitu Jawhar yang bermaksud batu permata yang sangat bernilai. Dan nama Johor juga disebut dalam Sulalatus Salatin sebagai ujung tanah. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri di sebelah pantai timur semenanjung Malaysia, iaitu negeri pertama, negeri Pahang, di mana nama Pahang ini diambil bersempena dengan nama pokok Mahang. Dalam Sulalatus Salatin, nama Pahang juga dikenali sebagai Indrapura ataupun Pura. Pura bermaksud sebagai bandar ataupun pekan. Seterusnya adalah negeri Terengganu, di mana nama Terengganu ini sendiri berasal daripada sebutan taring anu, iaitu taring besar seperti gading, gajah ataupun binatang liar lain yang dijumpai di Pulau Dayung, di mana nama Terengganu juga bersempena dengan perkataan terangnya Ganu yang dikaitkan dengan pelangi. Baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada negeri yang terakhir di semenanjung Malaysia, iaitu negeri Kelantan, di mana perkataan Kelantan ini berasal daripada kilatan, iaitu cahaya terang yang dilihat oleh masyarakat Melayu Patani. Dan perkataan kilatan ini lama kelamaan menjadi Kelantan. Nama Kelantan juga bersempena dengan nama pokok gelam hutan ataupun gelam hutan yang ditemukan di pesisir pantai negeri Kelantan terdahulu. Baiklah murid-murid, mari kita terbang pula ke negeri di bawah Kenyalang, iaitu negeri Sarawak, di mana nama Sarawak ini dikaitkan dengan Sungai Serak. Nama ini lama kelamaan telah berubah menjadi Sungai Sarawak bersempena dengan sejenis galian biji yang disebut sebagai Sarawak. Terdapat juga yang mengatakan bahawa nama Sarawak ini diambil daripada panggilan Portugis yang dikaitkan dengan seraya, iaitu sejenis logam antimoni. Baiklah murid-murid, untuk yang terakhir iaitu negeri Sabah, di mana nama Sabah ini dikaitkan dengan pisang Sabah yang banyak terdapat di pantai barat Sabah sebagai sumber makanan kepada rakyat jelata. Nama Sabah juga dikaitkan dalam catatan dokumen sejarah yang bertajuk Marajah of Sabah pada tahun 1877. Sekian sahaja daripada Cikgu Farah. Terima kasih. Bye-bye.